Dari mana? Jam. Itu je aku tahu. Tenaran. Tenaran JB. Negara. Negara Johor Bahru. Negara Johor. Overseas. Negara dekat overseas kan? Kau nak tahu. Overseas? Singapura? Eh, no? Bukan, bukan, bukan. Johor Darta. Tak apa, tak apa. Kena pusing gitu. Kau Google je. Negara Johor. Haa, Google, Google. Oh, indahnya bila bersamamu terima cintaku dengan ikhlasnya. Thank you.